Visi saya adalah berkenaan dengan tangkapan yang telah pun dibuat pada 9 hari bulan 10 ke atas Eng Cheng Hua ataupun dikenali sebagai Roger Eng, yang berumur sekarang ini berumur 51 tahun. Kalau lihat kelahiran dia, dilahir di Selangor, yang mana Roger Eng ini sebelum ini telah pun bertugas sebagai manager di Goldman Sachs di Malaysia. Kalau ikutkan regional Goldman Sachs ini adalah dia base in Singapore, tetapi Roger Eng adalah manager di di Malaysia. So tangkapan telah dibawa balik daripada Amerika pada pagi 8 hari bulan, dan tangkapan dibuat pada 9 hari bulan. So siasatan kita atas Seksyen 409 Kanun Keseksaan, dan juga di bawah Seksyen 4 dalam kurungan 1 AMLA. So kita masih lagi meneruskan siasatan bagi recovery, asset recovery. Itu yang sangat mustahak ke atas, asset recovery 1 MDB. Itu daripada saya. Kalau ada pertanyaan, ada soalan, Roger Eng punya dulu. Cukup? Baik, ada lah belah. Kita baru itu semalam tahan, hari ini baru soal siasat. Dan kita mengharapkan kerjasama yang sangat baik daripada Roger Eng. Kita dimaklumkan bahawa Roger Eng ini telah pun dijatuhkan hukuman di Amerika selama 10 tahun, dan kita dibenarkan dibawa balik. Roger Eng ini masih lagi dalam siasatan kita, dan kita juga maklum bahawa apabila Roger Eng ditangkap di sini dan dituduh oleh pihak Security Commission, dan semasa itu Peguam Negara telah bersetuju untuk dihantar dan dituduh di US dahulu. Dan kemudian pihak Amerika juga berjanji kita boleh membawa balik bagi siasatan kita di bawah 1 MDB, dan juga siasatan polis di bawah 409KK yang saya cakap tadi. So kita mengharapkan kerjasama yang baik daripada Roger Eng bagi asset recovery, yang mana kita ketahui banyak lagi aset-aset yang lain yang kita perlu membuat recovery ini. Lain? Macam-macam aset lah. Mungkin aset, physical aset, non-physical, daripada account, daripada mungkin bangunan yang dia beli, ataupun rumah yang dia beli, ataupun kenderaan yang dia beli. So yang fizikal ni dah tentulah yang terletak atas tanah, non fizikal ni yang bergerak lah. Account-account tu dianggap non fizikal lah. Encik, ada berapa lama Roger akan berada di Malaysia? Kita dibenarkan untuk buat siasatan no time limit sehingga kita berpuas hati. Dan kerjasama pihak PDRM kepada SPRM dan juga Petu SC, kita akan benarkan selepas siasatan kita tamat dan kita berpuas hati. Dan kita juga dimaklumkan bahawa kes dia di bawah Security Commission ini telah pun DNA apabila dia dijatuhkan hukuman di Amerika. Dan mungkin ada kemungkinan ini, saya cakap kemungkinan lah, keperluan oleh pihak Petu Security Commission ini masih ada. Itu kita akan berpandu kepada siasatan kita yang diberi masa, bagi tempoh yang mungkin tempoh yang sangat baik lah, tempoh yang sangat baik untuk siasatan. Tan Sri, ada estimate berapa value aset yang nak dikembalikan atau recover? Kita akan dapatkan daripada soal siasat kita nanti. Kita akan maklumkan dari masa ke semasa. Apa yang kita dapat, kita akan maklumkan daripada masa ke semasa. Ini kepentingan rakyat.
Disebabkan 1MDB ini dia, kita cakap itu adalah duit kerajaan dan duit rakyat. Jadi kepentingan ini memang sangat kita, kepentingan rakyat untuk mengetahui, memang kita akan bagi tahu kepada pemerintah. Yang itu sangat mustahak. Mana tu? Sini, oh, tak nampak. Ah, okey, okey. Ha. Okey, Tansri, berkenaan dengan adakah hasil yang direview di Mahkamah DPS itu akan digunapakai untuk membantu siasatan di sini? Yalah, dalam siasatan, apa yang telah pun dimaklumkan ataupun telah di-reveal ataupun telah dikemukakan keterangan kepada US itu, kita akan ambil maklum juga, ambil maklum. Dan keperluan ambil maklum ini adalah berdasarkan kepada kepentingan siasatan kita. Kepentingan siasatan kita. Nanti, aset dan harta berkaitan dengan MDB, daripada soal siasat, sekiranya kita perlui apa harta yang ada di luar negara, di dalam negara, kita akan, saya dah cakap tadi kan, asset recovery dah tentulah. Asset recovery ni kita nak ambil mana yang hak kita. Pertanyaan tentang Roger juga, selepas ni adakah maklumat daripada Roger akan membawa kepada suspek lain yang turut penting pada siasatan lawan? Ya, ya, itu dah mesti, itu dah mesti. Bukan itu saja, kita juga nak perlu melihat kepada MO dia. Macam mana bond-bond ini dijual, berapa komisen yang dia, itu MO-MO yang perlu kita ketahui daripada ni Roger Ng ini sendiri. Okey. Dia telah ditahan oleh pihak kita. Situ saya boleh bagi tahu. Dan di mana ditahan, itu adalah kepentingan keselamatan Roger Ng sendiri. Dan kita tak akan laporkan di mana tahanan kita buat. Tan Sri, adakah dia dipaparkan dengan DMD? Ha? Adakah dia di... buat masa ini? Buat masa ini tak ada keperluan untuk kita memasang EMD. Sekiranya ada keperluan, kita akan pasang. Macam mana beliau di US dipasang EMD, itu atas keperluan disebabkan dia telah dijatuhkan hukuman. Tetapi pada masa tersebut, pihak US memberi kebebasan, bukan kebebasan sepenuhnya lah, dia memasang EMD. Tetapi pada kita PDRM, keperluan itu belum lagi ada dan bukan satu keperluan yang mendesak untuk kita memasang EMD. Actually, you mentioned you cannot reveal where Roger Ng is held. Does the police fear that his life is in danger? Baik, kita merasakan begitu. Dia tak perlu rasa itu. Kita merasakan begitu. Apa yang kita punya risikkan, kepentingan siasatan kita, kita tidak reveal dia di mana. Itu kepentingan. Dia pun tak tahu macam mana keselamatan dia. Dia ni adalah fugitif. Kan? Dia tak tahu. Kita lebih tahu maklumat keselamatan ini. Dan itu yang kita tentukan bahawa kita tidak akan reveal di mana dia ditempatkan. Tan Sri, adakah polis percaya Roger Ng punya maklumat berkaitan jodoh dan siapa tu? Siapa tanya tu? Mana? Nak tengok muka. Macam mana? Apakah polis percaya bahawa Roger Ng ni mempunyai maklumat berkaitan jodoh dan keberadaan dia sekarang? Dah tentulah, pasal dulu lah kita nak dia. Kalau kita tak percaya pada Roger Ng, kita pun tak ada keperluan nak ambil. Dan keperluan ini bukan sahaja keperluan di pihak kita, PDRM, saya dah sebut tadi. Keperluan ini juga mungkin ada keperluan siasatan oleh pihak SPRM dan juga Security Commission. Jadi itu yang perlu kita ambil untuk kita mendapat maklumat-maklumat yang sepatutnya atas asset recovery ini, daripada pihak kita ke, atau daripada pihak SPRM maupun daripada pihak Security Commission. Terima kasih.